Lantan yang ngasih, Kimi suruh ngasih sendiri sah. Eh berdiri sah kan? Ya, ini Kimi berdiri sah. Berdiri, Kimi berdiri sah. Pelan-pelan aja santai. Kimi, ping fan. Ya, fan culo fan. Ya iso fan. Culo fan, fan fan culo. Kau dengar ngai fan. Culo iso. Pinggir. Gila dia tu. Eh, Kimi. Pergi dulu kurung sat lo. Ha. Mas mari Kimi kayak kasih lagi Kimi. Ben kayak lo dewe Kimi. Cek ban. Belum. Kimi kayak nama ni. Yep. Eh, Kimi mana sehari cukup berunu. Soalnya kayak nak ni kuda. Kimi. Kau mantuk kau kok. Terus lagi, iki. Heh. Sing cilik. Kayak kuda. Tak kayak Kimi. Kimi kasih. Wis bari.